Model 7300 ini mempunyai 4-in-1 function. Dan design dia adalah lever design. Okay, so yang pertama, model ini mempunyai fingerprint. Dan fingerprint ini boleh set up sehingga 100 user. Seterusnya, dia juga mempunyai pin code. Dan pin code ini boleh set up sehingga 10 user. Dan model ini juga mempunyai RFID card. Dan card ini kita boleh set up sehingga 100 user. Dan model ini juga mempunyai mechanical key. Dan mechanical key ini kita boleh guna semasa emergency situation. Bagaimana aktifkan child lock? Okey, child lock berada di bawah handle. Dan button child lock ini hanya mempunyai dua warna, satu warna hijau dan satu warna merah. Sekiranya masih berwarna hijau, kanak-kanak masih boleh keluar rumah. Tetapi, jika anda switch kepada warna merah, kanak-kanak tidak boleh keluar. Sebab maksudnya kita sudah buat aktifkan child lock. Cara untuk aktifkan inside dead lock pula, anda hanya perlu menekan button close selama 3 saat. Dan inside dead lock ini hanya boleh dibuat daripada dalam rumah sahaja. Dan untuk buka inside dead lock pula, hanya dari dalam sahaja yang boleh buka inside dead lock. Dan function ini dapat menjaga keselamatan kita di dalam rumah.